Assalamualaikum, salam satu Malaysia. Antara tajuk utama hari ini, mengantarabangsakan kewangan Islam penting melalui kerjasama yang lebih luas. Hua Yang Berhad yakin kekalkan momentum jualan. Untuk segmen fokus petang ini, industri optik dan fotonik. Inilah Biz Malaysia edisi Rabu 27 Ogos 2014 bersama saya, Muhammad Hamdi Mok Saleh untuk 30 minit berikutnya. Kerjasama antara penggiat pasaran kewangan Islam perlu diperkukuhkan lagi dalam usaha menjamin pertumbuhan berterusan industri itu, terutama di arena antarabangsa. Ketua Pegawai Eksekutif Afin Islamic Bank Berhad, Kamarul Arifin Muhammad Jamil berkata, banyak usaha telah diambil oleh pengendali